Kalau ikut pandangan Tuan Guru Haji Hadi Haji Awang, sesiapa yang cuba menjatuhkan Tan Sri Muhyiddin Yassin yang diangkat oleh kebawahan tuanku yang di-Pertuan Agong sebagai Perdana Menteri, maka orang itu cuba menjatuhkan kerajaan kebawahan tuanku yang di-Pertuan Agong. Dulu memang itulah ayat yang keluar daripada mulut Tuan Guru Haji Hadi. Cuba korang try tanya dengan Haji Hadi sekarang ni, apa pendirian dia. Hari ini benda yang haram sudah jadi halal. Halalun tayyibah. Hari ini nak jatuhkan Datuk Seri Anwar Ibrahim, yang juga dipercayai oleh kebawah dari tuanku, di bawah perkara 40 dalam kurungan 2 Perlembaga Persekutuan, telah mendapat sokongan majoriti ahli parlimen untuk diangkat menjadi Perdana Menteri. Mungkin kalau tanya dengan Haji Hadi hari ini, ayat dia lain. Apa tu? Kami dah dapat lebih daripada cukup. Kami cukup jumlah lebih dan sudah hantar ke sana negara. Tunggu dia jemput di undang boleh pasal saja. Jumlah melebihi daripada cukup. Tak lagi. Beliau antara yang awal sebelum Tan Sri Muhyiddin mengumumkan bahawa mereka akan membentuk kerajaan persekutuan, Haji Hadi dulu yang telah mengumumkan bahawa kerajaan Perikatan Nasional akan membentuk kerajaan persekutuan. Malam tu.